Dengan memanfaatkan teknologi terkini, CelcomDigi Berhad, CelcomDigi menggemakan rasa harmoni dan hasrat hati rakyat Malaysia sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun ini dengan projek My Malaysia yang merupakan filem bersumberkan orang ramai janaan kecerdasan buatan AI pertama di negara ini dengan matlamat mengorak cara baharu untuk rakyat Malaysia meluahkan apa makna Malaysia buat mereka. Cerita diraih daripada masyarakat pelbagai latar belakang untuk menghasilkan visi tentang Malaysia yang lebih baik bukan untuk diri mereka tetapi seluruh warga hari ini dan masa akan datang. Menggunakan AI generatif, sejenis alat inovatif yang berupaya menghasilkan kandungan daripada teks, image atau video, ia dapat mencipta visual dan mengolahnya jadi adegan-adegan filem yang menggambarkan Malaysia seperti mana yang dibayangkan dan diimpikan. We work with more than 100 Malaysians. Where they give their aspiration, what they would like to see Malaysia to be in the future, their vision of Malaysia, and we take that vision, they take that vision actually, and use the AI to produce that vision into a film that we can put together and become the film that we produce. Yeah. So this is not just an idea from CelcomDigi. This is a Malaysian's idea, and then this is how we can demonstrate how technology can not only help to change our lives in the future, but also can be used in terms of improving the artistic value as well as producing what our people are inspiring to be. Jelas Idham, kejayaan menghasilkan filem pertama seumpamanya itu adalah juga dimangkinkan oleh teknologi 5G yang tidak hanya memberikan ketersambungan lebih pantas, tetapi keupayaannya memproses data lebih besar dengan cepat. Dipacu semangat penyatuan, CelcomDigi beraspirasi untuk menjadi organisasi teknologi telco terbaik dan terus berpegang teguh pada nilai teras maju bersama dalam menjadi ejen penghubung dan pengerat silaturahim dan keharmonian Malaysia.